Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Razek Razekin Abdullah. Saya Umi Masitas Osman. Berita berita utama malam ini. Pembangunan mampan dan mengembangkan konsep ekonomi biru dijangka menjadi tumpuan Simposium Ekonomi Biru mengekalkan kepelbagaian kehidupan marin. gara-gara melanggar Akta Kawalan Harga, enam premis perniagaan dikenakan kompaun. Jabatan Majlis Ugama Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama mengadakan majlis penyerahan bayaran pakej haji kepada Darussalam Services Sendirian Berhad dan syarikat Strat Central Agencies Brunei Sendirian Berhad serta penyampaian wang saku kepada 16 orang saudara-saudara baharu yang terpilih dan memenuhi syarat-syarat untuk mendapatkan kurnia tambang haji daripada ke bawah duli yang maha mulia. Majlis berlangsung pagi tadi di Dewan Multaka Kementerian Hal Ehwal Ugama. Penyampaiannya disempurnakan oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama, selaku yang dipertua Majlis Ugama Islam Brunei. Para mu'alaf yang terpilih dikurniakan tambang haji ke bawah Dulia Maha Mulia menurut kadar yang diberikan kepada pegawai-pegawai kerajaan dengan setiap seorang menerima RM4,500 dan RM15,100 bagi mencukupkan bayaran pakej-pakej yang mereka pilih serta wang saku RM2,000 bagi perbelanjaan persendirian. Bakal Jemaah Haji Mu'alaf juga mendengarkan tazkirah untuk merebut peluang ganjaran haji yang mabrur. Tazkirah bertajuk Penghayatan Ibadah Haji disampaikan oleh Awang Haji Padarudin bin Haji Besar, Penolong Ketua Bahagian Penyebaran Dakwah Counselling, Pusat Dakwah Islamiah. Penerjakannya ataupun sempurna Hubungan dan kerjasama antara institusi negara Brunei Darussalam dan Republik Azerbaijan dalam pengajian dan penyelidikan sains Islam semakin berkembang dengan kunjungan hormat rombongan Persatuan Agama Republik Azerbaijan ke Kementerian Hal Ehwal Ugama petang tadi. Rombongan berada di negara ini dalam rangka lawatan selama dua hari sehingga 30 Mei 2023. Terdahulu rombongan yang diketuai oleh Tuan Gundus Ismailov, Timbalan Pengurusi Jawatan Kuasa Persatuan Agama Republik Azerbaijan, membuat kunjungan hormat kepada Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Turut hadir Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hasan, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Negara Brunei Darussalam akan terus bekerjasama rapat dengan rakan-rakan rangka kerja ekonomi bagi kemakmuran Indo-Pasifik IPEF dalam meningkatkan penglibatan dalam rangka kerja yang bertaraf tinggi dan dapat dimanfaatkan bersama. Sebagai ekonomi kecil, negara menyifatkan IPEF sebagai peluang untuk menarik lebih banyak peluang ekonomi dan pelaburan ke rantau ini. Perkara itu antara yang dibincangkan pada mesyuarat peringkat Menteri IPEF yang berlangsung baru-baru ini di Detroit, Michigan, Amerika Syarikat. Mewakili negara Brunei Darussalam ke mesyuarat tersebut, yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Abang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Mesyuarat juga mengumumkan rumusan rundingan perjanjian rantaian bekalan IPEF antarabangsa oleh rakan-rakan IPEF. Perjanjian tersebut bermatlamat mencapai rantaian bekalan yang lebih kompetitif dan berdaya tahan di rantau Indo-Pasifik. IPEF dirasmikan pada 23 Mei 2022 oleh Amerika Syarikat bersama 13 negara termasuk negara Brunei Darussalam. Pengurusan masa dengan bijak dan cekal menghadapi cabaran antara rahsia kejayaan 287 orang pelajar sehingga meraih keputusan cemerlang dalam peperiksaan peringkat GCEA dan GCEO serta penilaian sekolah rendah tahun lalu. Kejayaan para pelajar terlibat dari sekolah rendah, menengah, maktab dan pusat tingkatan 6 kerajaan dan swasta seluruh negara diraihkan dalam Madlis Anugerah Pelajar Cemerlang Kementerian Pendidikan 2022 di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas petang tadi. Penyampaian anugerah disempurnakan oleh yang berhormat Datin Sri Setia Doktor dan Haji Rumai binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Setiap penerima anugerah pencapaian Cemerlang Cambridge diberikan trofi, sijil pencapaian dan hadiah khas daripada Cambridge Assessment International Education manakala penerima anugerah pelajar cemerlang GCE A level, GCE O level, IGCSE, anugerah khas GCE O level, Person BTEC Level 2 Extended Certificate, penilaian sekolah rendah dan anugerah khas penilaian sekolah rendah diberikan trofi, sijil pencapaian dan wang tunai. Terima kasih kerjaan aku. Kata kira time management sama aku boleh tahan stress. Well, like I can make time to also have fun while studying. Before any examination, uh, the day before, mesti relax. Jangan dipenuhi dengan belajar. Setiap masa mesti juga balance between your family, entertainment and juga between the school work. Sentiasa ulang kaji lah before periksa. Ibu bapa dan cikgu-cikgu di sekolah. Negara Brunei Darussalam akan sentiasa menitik beratkan keutamaan ASEAN Centrality dalam usaha mendukung kestabilan dan keselamatan di rantau ini. Ke arah itu, negara Brunei Darussalam dan negara-negara ASEAN yang lain turut bersedia untuk mengukuhkan hubungan kerjasama yang sudah lama terjalin dengan rakan-rakan dialog ASEAN seperti Persekutuan Rusia termasuk di dalam bidang keselamatan. Perkara tersebut dinyatakan oleh Datuk Seri Paduka Awang Haji Sofian bin Haji Sabtu, Timbalan Menteri Sekuriti dan Undang-Undang di Jabatan Perdana Menteri selaku Timbalan Pengurusi Jabatan Kuasa Keselamatan Negara semasa mesyuarat konsultasi perwakilan peringkat tinggi bagi isu keselamatan ASEAN Rusia ketiga pada 23 Mei 2023 yang berlangsung sempena mesyuarat antarabangsa pegawai peringkat tinggi bagi keselamatan kali ke-11 di Moskow, Persekutuan Rusia. Mesyuarat dipengerusikan bersama oleh Tuan Terutama Nikolai Patrushev, Setiausaha Majlis Keselamatan Persekutuan Rusia dan Tuan Terutama Lieutenant General Kida, Wakil Kerajaan Kemboja selaku negara penyelaras bagi hubungan dialog ASEAN Persekutuan Rusia. Mesyuarat dihadiri oleh menteri-menteri serta pegawai-pegawai kanan dari negara-negara ASEAN. Sementara itu, mesyuarat antarabangsa pegawai peringkat tinggi bagi keselamatan kali ke-11 berlangsung selama tiga hari bermula 23 Mei lalu dan dihadiri oleh wakil-wakil dari 101 buah negara. Pada 25 Mei 2023, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri telah menyampaikan kenyataan semasa sesi roundtable mengenai isu kerjasama antarabangsa dalam pembenterasan jenayah penyeludupan dadah. Perbincangan dipengerusikan oleh Tuan Ivan Zubov, Timbalan Menteri Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri Persekutuan Rusia. Terdahulu, delegasi negara Brunei Darussalam turut berpeluang untuk mengadakan mesyuarat dua hala dengan Pejabat Eksekutif Majlis Keselamatan Persekutuan Rusia bagi membincangkan perkara-perkara yang berkaitan dengan memorandum persefahaman antara Jawatan Kuasa Keselamatan Negara, Negara Brunei Darussalam dan Majlis Keselamatan Persekutuan Rusia yang telah termetrai sejak bulan Jun 2019. Turut hadir Tuan yang Terutama Pengiran Muhammad Husaini bin Pengiran Penggawa Laila Bentara Istiadat Diraja dalam Istana, Pengiran Haji Alauddin, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Persekutuan Rusia. Hari terbuka Job Center Brunei menjadi platform bagi membantu meningkatkan pekerjaan. Perincian mengenai bahan beritanya seketika nanti. Bakal Jemaah Haji Mu'alaf diingatkan untuk merebut peluang keemasan menjadi duyuf rahman, yakni tetamu Allah dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu SWT dengan memperbanyakkan amal ibadat ketika berada di Tanah Suci. Perkara tersebut didekankan semasa majlis penutupan kursus bimbingan asas persediaan haji bagi Mu'alaf 1444 Hijrah 2023 Masihi. Majlis berlangsung petang tadi di Pusat Dakwah Islamia. Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pengarah Pusat Dakwah Islamia, juga menasihatkan mereka untuk sentiasa mematuhi peraturan yang ditetapkan dan membuat persediaan ketahanan fizikal dan mental maupun spiritual serta menjaga kesihatan terutama dalam menghadapi cuaca yang panas. 16 orang peserta menerima sijil masing-masing. Kursus bimbingan asas persediaan haji bagi mu'alaf dianjurkan oleh Pusat Dakwah Islamiah melalui bahagian pembangunan mu'alaf, terbiah mu'alaf. Para peserta skim merupakan penerima Kurnia Tambang Fardu Haji daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bagi mu'alaf. Pembangunan mampan dan mengembangkan konsep ekonomi biru akan diketengahkan semasa Sustaining Marine Biodiversity True Blue Economy Symposium 2023, 2023 sempena persidangan dan pameran pertengahan tahun Brunei MYCE 2023. Dianjurkan oleh Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan melalui Jabatan Perikanan dengan kerjasama Universiti Brunei Darussalam UBD dan Southeast Asian Fisheries Development Center Simposium selama dua hari bermula 6 Jun itu akan membincangkan tiga sub-tema dengan 14 kertas kerja dibentangkan. Untuk mewujudkan satu forum perwakilan daripada pelbagai pihak-pihak berkepentingan ataupun stakeholders seperti ahli akademik, penyelidikan dan pihak-pihak industri yang terlibat secara langsung dalam pengurusan dan pemeliharaan ekosistem dan kawalan biologi marin untuk bertukar ilmu pengetahuan semasa. Bersempena dengan simposium tersebut dan sempena Hari Lautan Sedunia, aktiviti Dive in the Coral Sea juga diadakan pada 7 Jun sebagai usaha mempromosikan kepelbagaian bio negara. Universiti Teknologi Brunei (UTB) juga tidak ketinggalan mengambil bahagian dalam persidangan dan pameran pertengahan tahun Brunei. MYCE tahun ini bagi Minggu Teknologi dan Inovasi antara acara yang dianjurkan termasuk pameran projek yang mempamerkan 300 projek hasil mahasiswa UTB kan display lebih kurang 300 projek semasa um, uh, event itu nanti um so projek-projek ini terdiri daripada mahasiswa-mahasiswi um UTB dari Faculty of Engineering, uh, School of Business, School of Computing and Informatics, School of Applied Sciences and Mathematics, um School of Design dan juga Melayu Islam Beraja di bawah um, Center for Communication Teaching and Learning melalui pameran tersebut ia dapat memperkembangkan pencapaian mahasiswa selain memberi peluang kepada majikan untuk mengenal pasti potensi mahasiswa untuk peluang pekerjaan ramai juga dialu-alukan untuk mengunjungi pameran tersebut yang akan diadakan pada 1 Jun nanti di UTB Bagi mereka yang sedang mencari pekerjaan, Job Center Brunei JCB menawarkan peluang kepada mereka untuk mengetahui lebih dekat mengenai perkhidmatan dan program yang terdapat di JCB semasa hari terbukanya. Acara sehari itu diadakan di Jalan Perindustrian Kampung Bribi. JCB berusaha untuk menjadi One Stop Career Center di mana para pencari kerja tempatan boleh menggunakan perkhidmatan yang disediakan untuk membantu meningkatkan pekerjaan dan kebolehpasaran mereka dalam pasaran kerja di mana syarikat-syarikat swasta. JCB merupakan platform untuk proses mencari kerja dengan pencari kerja tempatan boleh mengetahui mengenai keperluan pekerjaan dan penerangan berhubung kekosongan jawatan dalam sektor swasta yang sebanding dengan kelayakan para pencari kerja tempatan. JCB juga menyediakan beberapa perkhidmatan lain seperti konsultasi CV, sesi kaunseling, tip temuduga, literasi digital dan pembangunan kemahiran adalah untuk memberikan apa saja perkhidmatan-perkhidmatan Job Center Brunei dan juga program-program MPEG Sekretariat iaitu manpower Planned Employment Council yang sedia ada pada masa kini. lah Dan di samping itu juga untuk memberi peluang kepada pencari-pencari kerja dan orang ramai ini berinteraksi dengan kaki tangan-kaki tangan, tangan MPEG Sekretariat dan juga Job Center Brunei Laporan Wawasan Brunei 2035 mengongsikan perkembangan pelaksanaan dan pencapaian Wawasan Brunei 2035 bagi tempoh tahun 2015 hingga 2022. Para peniaga diingatkan untuk sentiasa bertanggungjawab dalam menjalankan perniagaan dengan mengamalkan perniagaan yang beretika serta mematuhi Akta Kawalan Harga, Penggal 142 dan peraturan-peraturan di bawahnya dalam usaha untuk membangunkan ekosistem perniagaan domestik yang sihat dan berdaya tahan. Peringatan itu dikeluarkan oleh Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPS Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Pada bulan April hingga pertengahan bulan ini tujuh kompaun telah dikeluarkan bagi enam buah premis perniagaan. Kompaun dikeluarkan hasil kerja-kerja pemeriksaan rutin penguatkuasaan JPES. Hasil pemeriksaan, tiga premis menjual barang melebihi harga maksimum yang ditetapkan dan masing-masing dikenakan kompaun RM500. Manakala empat premis lagi dikompaun kerana didapati tidak mempamerkan tanda harga atau tanda harga yang tidak selaras dengan harga yang tercatat di dalam sistem dengan sebuah premis di compound RM700 dan tiga yang lain masing-masing di compound RM500. Tujuh notis amaran juga dikeluarkan atas beberapa kesalahan di bawah Akta Kawalan Harga. Penggal 142 termasuk menjual barang melebihi harga maksimum yang ditetapkan dan mempamerkan tanda harga yang tidak selaras dengan harga yang tercatat di dalam sistem bagi beberapa barang yang dijual di premis perniagaan terbabit hasil daripada aduan pengguna yang diterima CPES Pemegang pas lawatan sosial atau pelancong di negara Brunei Darussalam tidak dibenarkan mengambil bahagian dalam sebarang bentuk pekerjaan bergaji ataupun tidak. Ini susulan penahanan seorang warga asing yang dipercayai melanggar pas lawatan di bawah peraturan 9.4 peraturan Immigration Penggal 17. Bahagian penguatkuasa Undang-Undang Jabatan Demokrasi dan Pendaftaran Kebangsaan JIPK Cawangan Kuala Blight menahan seorang perempuan warga asing tersebut semasa obsakat JIPK pada Sabtu lalu di Gerai Pasar Malam di daerah Blight. Sementara itu penjamin yang terlibat telah diarahkan hadir untuk siasatan dan tindakan lanjut. Jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara tidak lebih 6 bulan atau denda tidak melebihi daripada RM2,000. Beralih ke Liga Super Brunei 2023, lima perlawanan telah berlangsung petang kemarin dan semalam. Aksi bersatu mengutip tiga mata selepas menang 2-0 ke atas KBFC. Setia perdana FC pula tewas 0-3 di tangan Kota Ranger FC. Rimba Star FC dikecewakan Indra SC dengan keputusan 0-2. Pancor Murai FC pula tewas 1-4 kepada MSPPDB Manakala suka FC berpesta gol dalam pertemuan menentang Bex back, FC dengan kemenangan 8 gol per balas 1.